Adakah betul vaksin punca eczema pada bayi dan juga kanak-kanak? Apa komen doktor pakar pediatrik? Ini satu mitos yang memang salah. Saya tidak setuju secara langsung. Vaksin bukan sebab ataupun tidak menyebabkan eczema. Banyak ibu bapa yang risau ataupun dia nampak dengan mata sendiri kenapa anak saya selepas ambil vaksin ni baru flare dia punya eczema. I think it is because yang ni vaksin tu menyebabkan. Tapi actually tak ada bukti ataupun studies yang menyatakan dia adalah disebabkan oleh vaksin. Pendapat saya ialah I think it is more of a masa tu ngam-ngam kebetulan. Because kita buat vaksin pada baby 2 bulan, 3 bulan, 4, 5, 6. This is the time yang kebanyakan kanak-kanak akan develop vaksin eczema pada waktu awal. So because of the masa memang pada waktu tu, you bagi vaksin, tak bagi vaksin, eczema tu akan keluar juga. It is a coincidence. Dia adalah masa kebetulan, dia bukan menyebabkan dia ada eczema. Alright, itu jawapan daripada pakar pediatrik ya, konsultan pediatrician daripada Columbia Asia Hospital Cheras, Dr. Kenneth Looi daripada Columbia Asia Hospital Cheras. Welcome to my podcast, Dr. Kenneth. How are you? I am fine and I'm so bangga boleh masuk. Waited for so long. Alright, thank you so much for coming, especially with your cute stethoscope. So, tadi you kata secara bukti saintifik, dia tiada kaitan di antara vaksin dan juga penyakit eczema. Macam mana ibu bapa nak tahu, sebelum saya nak pergi ke beberapa jenis ruam yang lain, saya nak tanya dulu. Biasanya, eczema ni berpunca daripada apa? Macam mana ibu bapa nak tahu, nak dapatkan satu jawapan kepada diri mereka sendiri? Kenapa anak aku eczema? Kebanyakan masanya eczema is sesuatu yang boleh can be inherited. Maksudnya ibu bapa ada, anak pun mungkin ada. Dan risiko tu semakin bertambah dengan kalau salah seorang ibu bapa saja ada, the risiko is about 20%. Tapi kalau kedua-dua pun ada, campur siblings pun ada, then the risiko akan semakin naik. So risiko untuk dapat eczema is more of masalah macam keluarga ada. Genetically it can be passed on kepada anak juga. So this is the single most common cause lah. Tapi keadaan-keadaan yang lain seperti mungkin cuaca yang panas menyebabkan kulit dia panas dan dia akan sweating, dia akan berpeluh menyebabkan ada ruam. That's also possible. Tapi tak ada kaitan dengan vaksin. When you said that keadaan panas pun boleh menyebabkan ruam eczema, apa beza ruam panas, ruam susu dengan ruam eczema ataupun baby tu gatal sebab kena gigit nyamuk? Macam mana parents boleh tahu apa beza dia? The morphology, maksudnya kita tengok ruam tu akan berbeza sikit. Usually kita kata eczema kan, English name dia atopic dermatitis. Yang itu biasanya menyebabkan ruam merah dan sangat gatal. So usually berlaku dekat tempat yang berlipat. Bergantung pada umur juga. When we talk about infant dan baby yang kurang daripada setahun, ruam tu lebih kepada dekat neck sini, dan depan belakang telinga, then it can go from the face to the scalp also. So di bahagian atas. Tapi semakin besar tu kan, dan dia ke bawah sikit, then you can see dia berlipat dekat your sini, dekat belakang your knees. So keadaan berlipat lebih banyak. And it's usually you boleh nampak bintik-bintik kecil merah dan it's very itchy dan dia akan garu. Ruam panas, in English we call them miliaria. Dia lain sikit. Dia merah juga, but it is mostly kerana kita punya sweat ducts, kelenjar peluh tu kalau dia block, dan dia boleh menyebabkan biji-biji juga. Dia gatal juga, tapi dia kurang gatal berbanding dengan eczema. And a lot of times dia hilang lebih cepat. Kalau you masuk aircon room, dia dah sejuk dah, dia akan hilang dengan lebih cepat berbanding dengan kalau kita kata eczema. Eczema usually lebih merah, lebih gatal, and it takes a bit longer untuk hilang. Then lastly is ruam susu. Ruam susu is a type of contact dermatitis. Contact maksud dia sentuh, berasal daripada air liur ke ataupun susu ke. Dia berada dekat muka lama dan itu irritate our skin. Irritation tu menyebabkan dia merah, especially selepas baby 4-5 bulan. That is the time they start to masuk tangan dalam mulut. Everything dia ambil, dia masuk mulut. So sentiasa air liur dekat sini. Dan dia gatal juga, tapi probably less berbanding dengan atopic dermatitis. You boleh nampak baby yang ada ruam susu dan dia masih boleh main, dia senyum dan tak ganggu sangatlah tidur usually. But eczema is the one yang selalu. Apa yang saya faham, Dr. Kenneth bezakan jenis-jenis ruam ni dengan bagaimana ia berlaku, di mana ia berada dan apa karakteristik dia, sama ada gatal sangat ataupun gatal sedikit. Jadi dari segi diagnosis, bila you nak letak the diagnosis, ini adalah ruam eczema ataupun you nak letak diagnosis ini ruam panas, ada tak ujian-ujian yang you buat, ujian darah ke, ujian genetik ke, ada tak apa-apa ujian blood test ataupun any test that you do? The simple answer is ada test yang kita boleh buat. Tapi as most of the time eczema, kalau kita nak diagnose, the
most important thing is still mata pakar. So Mata pakar. mata pakar. Dia boleh pinjam tak tu? Tak boleh pinjam, kena belajar lama. Diagnosis tu kita kena tengok and we have to see the morphology. Usually dengan history taking kita tanya how it happens, umur dia, kita tengok morphology, kita boleh buat satu diagnosis. So usually kalau kanak-kanak boleh jumpa doktor pakar kanak-kanak ataupun doktor pakar kulit pun can diagnose and treat eczema. Untuk test selanjutnya, kalau kita masih rasa perlu buat test, especially kalau ibu bapa rasa sesetengah benda yang trigger dia ataupun dia selalu berlaku, the symptoms are severe, susah nak control symptom dia tak tahu kita apa yang merangsangkan dia. So some parents will opt to do allergy test. Allergy test kata kita ada skin prick test yang cucuk dekat kulit, dan kita ada ambil darah, blood test. Blood test tu check untuk dia punya antibody dalam badan kita. Dan antibody punya IgE yang spesifik terhadap antigen yang tertentu. For example, antigen terhadap susu ke, makanan yang tertentu, seafood ke, beef ke, dia ada antigen. So the report tu kan dia boleh nampak bergantung kepada the panel. Ada yang panel 50, ada yang 50 test, ada yang 200 test. So these are the test yang kita boleh buat. Tapi I always tell parents, kalau kita sudah tahu anak tu allergy terhadap sesuatu, for example prawn, dia makan udang je dia akan flare, you dah tahu, you tak payah buat. When would I ask you to do is because the symptoms are severe, maksudnya dia selalu berulang kali berlaku, susah nak control dan kita tak tahu apa yang menyebabkan dia, then we can do. Tapi report tu kita kena faham bahawa you have to cater dengan your clinical symptoms. Dia tak bukan kata I tengok ni ada 10 benda yang dia positif, bermaksudnya 10 benda ni dia allergy. Especially the blood test yang IgE tu kan, dia bermaksud bahawa badan kita pernah desensitize oleh benda ni, tapi mungkin you dah tak allergy terhadap tu. So it can be a previous problem, tapi sekarang dah tak ada dah. So you have to see, the test kata udang tak boleh, tapi dia makan udang okay je, that means it's not. You have to interpret together with the doctor. There are some people who beli test kits buat sendiri kat rumah, kemudian kata oh ni tak boleh. You buat macam tu kan, you mungkin semua benda tak boleh makan. Right. Saya pun actually very complex guys. So saya rasa baik bagi pakar pediatrik je decide nak buat ke tak nak buat ke, nak baca result tu pun sebenarnya kami MO pun won't do that job. Kita bagi dekat pakar juga, sebab macam doktor kata dia perlu tahu karakteristik pesakit tersebut ataupun bagi dalam bahasa perubatan kita panggil history patient tersebut lah. Because I pun recently baru ada seorang kawan yang buat the allergic test, semua normal, no allergy, makan udang bengkak, makan santan bengkak. So as you said lah, it needs a proper time frame juga nak buat kan. Alright. So itu adalah how you diagnose. How you treat eczema, apa yang doktor beri sebagai rawatan, sebab ramai parents marah atau upset atau takut apabila dengar perkataan krim steroid. Betul. Steroid adalah satu ubat. Semua ubat pun sama. Kalau digunakan dengan cara yang betul, dosage yang betul, dia boleh membantu keadaan tu. Tapi kalau dia tak digunakan dengan cara yang betul, whether you guna tu terlalu pendek, the duration terlalu pendek, ataupun guna terlalu lama, dia akan memberi masalah. So setiap ubat dia ada kebaikan dan keburukan dia. I always tell parents, kata macam air, semua kita minum air setiap hari 1 liter 2 liter, tapi if you have too much of water, ni terlalu banyak air, water poisoning boleh berlaku juga. So that is why the issue is you kena tahu macam mana nak guna. Steroid creams adalah guna masa dia flare, masa dia tengah marah, dia merah tu, then you kena sapu. And when you sapu kan, you kena sapu nipis, tapi you kena merangkumi semua tempat tu, and you kena sapu sehingga dia hilang sepenuhnya. Some parents dia buat macam tu, dia sapu, kemudian rasa hari ni okey sikit dah. Steroid tu kan, itu kat IG kata tak baik, jangan guna banyak. Walaupun dia merah sikit, dia kurang, dia reda sikit, dia stop. Dia stop, dia hari keesokan dia merah lagi, dia sapu lagi, kemudian dia stop lagi. So the duration yang you guna steroid tu lagi lama daripada kalau you guna betul-betul. Betul-betul maksudnya dia sapu 2 kali sehari nipis sehingga dia memang tak merah dah, baru you stop. So usually 2-3 hari you boleh stop. Tapi kalau you guna, tak guna, dia akan lama. So that's why there is a proper way of using it. Kena bincang dengan doktor. Tapi misal kata, if you're really sangat takut dengan steroid, I memang tak nak guna steroid, then ada another group of medication yang panggil non-steroidal cream. Yang itu dia tak ada steroid, tapi fungsi dia sama dengan steroid. So untuk kanak-kanak atau baby lebih daripada 3 bulan boleh guna. So there are other options. Tak bermaksud bahawa I tak nak guna steroid dan I tak nak guna ubat, I tak nak jumpa doktor. So actually there are other options yang boleh bincang dengan pakar. Cuma kena bagi tahu doktor pakar dengan jujur yang saya tak nak guna steroid doktor. Betul. Boleh tak doktor gantikan dengan ubat yang lain? And then you boleh bagi alternatif lain lah. Yes, dia ada. I think that's a great options untuk parents, especially for out there, for them to know, yang mengatakan bahawa ada alternatif lain selain daripada steroid. Namun begitu, steroid tu tidaklah begitu menakutkan jika digunakan dalam jangka masa yang disyorkan sahaja dengan dos yang sesuai sahaja. Sebab tu steroid tu adalah ubat yang prescription only, doktor sahaja boleh bagi. Alright. Dari segi rawatan eczema ketika flare, Dr. Kenneth kata krim steroid dan apa-apa yang sesuai. Kalau
Kalau dia tak flat, dia maintenance. Jadi saya adalah salah seorang yang terkesan dalam this that I'm gonna ask you. Bila dia tak flare, so apa yang diorang patut guna untuk maintenance sebagai moisturizing kepada krim tu kan? So dekat market e-commerce ataupun dekat physical shop, oversaturated apa krim yang boleh digunakan. Everybody say ini yang terbaik, itu yang terbaik, from water based to oil based to macam-macam lah, from traditional to organic, non-organic. And you know, saya pun pernah satu kali kata, oh I like this cream, and then sampai sekarang that video of mine still circulate. So bila maintenance, what is the best way to maintain the moisturization of the skin? Moisturization sangat penting. We have to understand dalam kulit yang ada eczema kan, they usually have the problem untuk lock the moisture. So air tu senang hilang daripada permukaan dan dia akan rasa kering. So kalau kering dia rasa gatal dan dia garu. So that's why to maintain the moisture is the best way to prevent dia daripada flare. Dia tak nak flare, then you have to maintain the moisture. Tak bermaksud bahawa dia tak okay dah, jangan moisturizer mu tak payahlah doktor ni, benda ni guna banyak tu tak baik. So moisturizer is very important. So walaupun dia tak flare, everyday you have to sapu moisturizer 2 kali 3 kali untuk make sure kulit tu tak kering. Which type of cream, atau you nak guna lotion ke, you nak guna cream ke, you nak guna ointment ke, itu sangat bergantung kepada keadaan dia. Lotion is usually more watery, then cream di antara, ointment is usually more oily. The more dry your skin is, then lebih kering, you guna yang lebih berminyak. So kalau misal kata you tak kering sangat, you guna yang sangat berminyak, it might cause your sweat ducts to block ke, dan itu boleh menyebabkan dia ada flare pula. So that's why actually you perlu try and error, cari satu yang paling sesuai. So I always tell parents, walaupun the iklan tu nampak sangat-sangat okay, ataupun kawan baik tu guna sangat-sangat okay, you jangan beli yang paling besar dulu, beli yang small packet, you try first. Kalau dia sesuai, then baru you guna. But yang sangat-sangat penting ialah you perlu guna setiap hari. Right. I think that's a fair enough punya answer. Another maybe final question about eczema ni yang saya nak tanya adalah, it's a popular opinion out there yang mengatakan sebenarnya eczema ni berpunca daripada masalah di usus. It is your gut problem that causes this dryness of skin. Ramai wellness doctors mengatakan bahawa eczema berlaku kerana ketidakseimbangan normal flora in your guts. Jadi treatment for eczema, jangan ambil apa-apa krim, diorang suruh makan probiotics ataupun prebiotics ataupun postbiotics. Komen doktor pakar kanak-kanak. Let's start from the very beginning. Kalau ada yang mengatakan sama ada baby yang dilahirkan secara caesar, dia akan ada risiko lebih tinggi untuk dapat eczema. So the theory is that kerana dia keluar daripada perut kan, dia tak keluar daripada vagina, dia tak dapat kuman-kuman yang baik daripada vagina, meninggikan risiko dia dapat eczema. There is some truth in it. Semakin banyak kajian mengatakan bahawa there is correlation between gut dysbiosis dengan your immune system. Because frankly, kita punya usus actually is the organ immune system yang terbesar di badan kita. So if there is tak cukup kuman yang baik untuk regulate kita punya kesihatan usus, itu boleh affect kita punya immune system. And immune system when they are hyperactive boleh menyebabkan eczema, restung, things like that. So it is hypersensitive. So there is a link between gut dysbiosis with the immune system problem, hyperactive or immune system leading to eczema. So it is true. But the treatment of eczema, kalau kita kata treatment of eczema jangan guna cream tu, kita bagi prebiotik saja, probiotik saja, dan tak ada kajian yang mengatakan dia sangat berkesan. So prebiotik, probiotik, the kajian terhadap muntah ciwi-biwi when you have diarrhea, the kajian is very good. The data is good. Dan memang kita akan bagi masa mereka ada ciwi kan. But the data untuk mengurangkan allergy, untuk merawat eczema, no strong data. So that is why we don't routinely recommend kalau pesakit ada eczema, you kena ambil probiotik. There is not enough data to do that so far. So jelas penerangan Dr. Kenneth sebenarnya ada kaitan, tetapi data untuk pengambilan pre-probiotics ni masih tidak cukup untuk ambil eczema. Tapi just nak tanya juga, so if your patient, dia datang, parents tanya, doktor anak saya eczema teruk macam ni, saya nak bagi probiotik ni, boleh ke? What would be your recommendation? Boleh. The simple answer is boleh. First thing for me is that most of the supplement kan, tak ada data yang kuat, data yang kukuh atau baik untuk for us to routinely bagi tahu, you guna ni dia akan okay. It's unlike kita punya rawatan. Apa-apa ubat yang kita kena ada, dia kena ada data, dia kena save baru boleh guna kan. So I usually tell parents supplements most of the time tak ada cukup data for me to advise you to guna. Tapi kalau you tanya saya boleh guna tak, then I have to look in terms of selamat ke tidak. If it is licensed to be used dan dia selamat, then I will say you can go ahead and you can pantau. Tapi you jangan hentikan rawatan yang betul. So that part, the rawatan yang betul you continue. Supplements yang you nak ambil tu asalkan dia selamat, dia di daftar antara KKM, di license, boleh digunakan untuk kanak-kanak umur ni, and you want to try, you can try. I think fair enough your answer, and thank you so much for all the explanation about
eczema daripada awal sampai sekarang. Kita dah sampai ke penghujung episod ini. Kita bersama-sama dengan pakar kanak-kanak Dr. Kenneth Looi, konsultan pediatrician daripada Columbia Asia Hospital Cheras, bercakap tentang eczema di kalangan kanak-kanak. I just want a little bit of last words, kata-kata terakhir daripada Dr. Kenneth kepada ibu bapa di luar sana yang ada anak-anak eczema. Biasanya mereka risau, mereka selalu upset, and dia ada self guilt juga, dia rasa bersalah, apa yang saya salah jaga anak ni, and it is taxing juga dari segi emotional health, diorang punya mental health. It can be very tiring for the parents as well. Sedikit nasihat dan juga tips daripada Dr. Kenneth kepada mereka. Setiap hari I akan jumpa pesakit eczema dalam klinik. I always tell parents yang genetically kita tak boleh buat apa-apa, because it's apa yang ibu bapa bagi kita dan kita bagi pada anak kita. So what we can do is kita jaga dengan baik, kita nak mengurangkan risiko. Breastfeeding is the single best way to mengurangkan risiko eczema ataupun allergy in general. Dan kalau baby betul-betul ada eczema, discuss with your pediatrician cara apa yang terbaik untuk menolong baby, because ada banyak pilihan, ada banyak option dalam treatment in terms of rawatan, steroid ke, tak ada steroid ke, lotion ke. There are many options. Discuss with your pediatrician. Alright, thank you so much Dr. Kenneth for spending your time with us. Kepada anda semua, terima kasih kerana tonton daripada awal sampai sekarang. Saya harap anda dapat manfaat daripada episod ini, terutamanya kepada sesiapa yang ada eczema di luar sana ataupun ibu bapa kepada anak-anak yang ada eczema. Dalam episod ini bersama-sama dengan konsultan pediatrician daripada Columbia Asia Hospital Cheras. Sehingga kita berjumpa dalam episod akan datang. It is a bye from Dr. Kenneth and myself, Dr. Malang. Bye-bye. Thank you.